Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar bagaimana untuk kita integrate kita punya Google Form dengan Google Classroom. Jom ikut saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan bagaimana kita nak gabungkan kita punya Google Form ataupun integrate kita punya Google Form yang telah kita buat melalui Form Presenter ataupun yang ada timer Google Form kita, dan kita integratekan dengan kita punya Google Classroom, dan kita akan dapat automatic feedback ataupun automatic mark daripada form presenter dan terus masuk dalam kita punya Google Classroom. Okey, mula-mula kita buka dulu Google Form yang telah kita siapkan. Make sure semua kita punya soalan-soalan objektif ni dah ada points dan dah disiapkan dengan form dengan respon. Okey, sama ada incorrect ataupun correct answer. Okey, kat sini ada total points. Ha, ini untuk testing saja. Total points dia ada 10. Okey, sini semua dah siap. Kita dah siapkan dia punya jawapan yang betul. Okey. Okey, sekarang ni kita buka form presenter. Kita tekan set up. Kita nak setting dulu. Okey, ni saya menggunakan email MOE Okey, form presenter. Macam sebelum ni saya dah ajarkan macam mana kita nak buat form presenter, nak setting masa, tajuk, welcome message, theme, title, welcome message, warna warna title, warna welcome message. Okey, time control kat sini, time control ni. Okey, kita boleh setting sama ada always, always untuk always open lah. Yang kedua ni untuk specific time, maknanya specific untuk kita punya penilaian ataupun kita punya exam secara online. Okey, yang kat sini kita boleh pilih cari kita punya time zone. Okey, Asia, Singapore lebih kurang, ataupun kalau kita nak pilih cari yang Asia, Kuala Lumpur, itu lebih dekat lah. Kalau ada, kalau tak ada, macam ni ada. Kalau tak ada, kita boleh gunakan Asia, Singapore. Okey, yang dekat sini, macam biasa kita dah pernah buat setting time, setting date untuk form kita available. Sama ada kita nak mulakan daripada start kita exam ataupun kita mulakan awal atau macam mana, ataupun specific time, specific date. Okey, contoh saya nak testing hari ni, kita mulakan pada 10 hari bulan 8. Okey. Ini 10 hari bulan 8, 10 pagi, maknanya dah available Okey, kita setting form available, start form daripada pukul 6 petang sehingga pukul 10 malam. Dan setting timer ni depends kepada soalan. Kalau 40 soalan mungkin lebih lama kan. Ini sebab testing 5 soalan sahaja, maknanya saya set timer untuk 5 minit sahaja. Okey, saya tak nak allow break. Okey, ni alert before 1 minutes. Okey, sebelum waktu terakhir tu dia ada alert time. Okey, ni audience control depends. Kalau nak guna pun boleh untuk specific domain ataupun specific email, ataupun kita nak biarkan tak payah enable pun boleh. Okey, kalau kita nak enforce, kita tekan sini, kita pilih specific domain, kita copykan domain ni. Okey. Kita boleh copy domain. Okey. Specific domain. Okey, kalau nak allow maximum one atom ke two atoms depends. Kalau tak nak ada atom ni pun boleh. Tapi kadang-kadang mungkin ada masalah kepada murid-murid tertentu, mungkin ada masalah lain internet ataupun sebagainya, dia boleh
personal lah dengan cikgu, dan cikgu akan gunakan kuasa dekat sini untuk edit specific emails dan gunakan untuk allowkan to attempts. To attempts eh. Okey, kita allowkan ni untuk dua kali cubaan lah. Okey lah, ini tak perlu sit kalau nak tunjuk kat sini boleh juga. Show quiz score sama je, generate grades. Okey, kalau dah siap semua kita save settings, then kita publish form. Okey, dia dah keluar kat sini, publish form. Okey, kita boleh tengok view publish form. Okey, form kita akan menjadi seperti ini. Okey, dia ada tajuk semua. Okey, ni depends, boleh juga ubah kita punya gambar kat sini. Okey, bergantung pada kita punya soalan. Okey, sekarang kita nak integrate kita punya form ni dengan kita punya Google Classroom. Kita tekan Google Classroom yang ni. Okey, kita tekan Google Classroom ni tadi dan dia akan terus bawa kita ke sini. Okey. Terus dia keluar kat sini. Okey, dia integrate. Okey, sebab saya dah aktifkan, jadi dia tak ada tekan apa-apa. Kalau anda semua belum aktifkan, dia klik je continue atau allow. Klik allow saja. Okey, dia akan keluar kat sinilah. Okey, ni kira leaderboard yang kita boleh tengok. Murid kita jawab ataupun ni automatically kita aktifkan auto import. Okey, ni grade dia nanti keluar kat sini. Okey, kita boleh tengok. Okey, sekarang saya akan gunakan email student untuk try jawab eh. Okey, anda boleh tengok sekarang dekat dalam. Kita tekan Google Classroom. Okey. Kita sign in menggunakan email MOE kita untuk kita integratekan kita punya Google Classroom dengan Google Form kita tadi. Okey, sekarang kita tekan continue. Okey, sekarang dia dah integratekan Google Form tadi dengan ni. Kita gunakan form presenter yang ada time dan timing tadi, terus ke kita punya Google Classroom. Sekarang kita tengok kita punya Google Classroom, tengok dah masuk belum dalam Google Classroom kita. Okey, kalau dia tak nak keluar tadi dekat kita punya Google Classroom, kita try lagi supaya kita create classwork. Okay, kita tengok dekat dalam Google Classroom kita sama ada dah ada ke belum. Okey, kita tengok kat classwork ni dah ada kat sini eh. Quiz Bahasa Melayu dah ada kat sini. Saya assign untuk 2 students only untuk kita tengok lah. Ni kita boleh edit lagi. Nak letak instruction ke apa ke. Okay, kat sini kita boleh letak instruction. Tajuk pun dah ada. Ni all student. Okay, topik kita boleh masukkan create topic. Sama ada kita nak masukkan untuk ujian sahaja ke macam mana. Due date. Okay. Okay, sekarang dia dah ada kat sini. Okey, kita try jawab eh. Untuk kita tengok dia punya result macam mana. Okey, disebabkan dia available, kita boleh terus menjawab. Okey, student kita boleh jawab. Okey, sebab kita spesifikkan email MOE, dia boleh jawab email MOE sajalah. Okey,
sini total 5 minutes sampai 25 Ogos 10 malam. Okey, tengok dia punya masa berjalan, dia punya current time, started time. Okey, total 5 minit sahaja kita jawab. Kalau nak jawab nama pendek pun okey, sebab kita dah ada email. Nama email MOE tu nanti dia akan recognize nama penuh student. Okey, ni contoh eh. Sebab kita spesifikkan untuk darjah 3, so dia akan pilih sinilah. Kalau anda darjah 4, darjah 4 lah. Kalau kita nak buat drop down pun boleh, nak buat radio button pun boleh. Okey, untuk kelas ni kita terpulang sama ada nak guna radio button ataupun drop down menu. Okey, depends eh, nak buat macam mana, nak tulis manual pun boleh, short answer. Okey, ini saya jawab saja eh. Saya jawab je untuk kita nak tengok dia punya result dia macam mana. Okey, ni tak perlu ubah apa-apa. Okey, 5 soalan. Okey, kita boleh minta murid kita submit lah. Kalau dah siap terus submit. Kalau tak, dia tak boleh submit, semua required lah. Macam ni kita belum jawab. So kita jawab dulu. Selepas kita, murid menjawab, pastikan mereka go through dengan jawapan dan soalan lah. Tengok dulu betul-betul kita boleh check, recheck dia punya answer. Kita tengok jawapan dulu dan baru kita submit. Okey, make sure murid dah tengok semua, jawapan dah betul dah. Okey. Okey, ini tinggal 2 minit 24 saat. Okey, dalam 1 minit dia akan ada alert time eh, macam sebelum ni saya tunjukkan. Okey, lepas tu bila dah siap murid submit jelah. Okay, bila murid submit, ni lah. Dia dapat macam ni lah. Your response has been recorded. Okay, untuk cikgu, boleh tengok kat sini, response. Response boleh tengok juga dekat dekat sini. Dan lagi satu, cikgu boleh tengok kat sini. Okay, dekat sini. Terus dah ada graded. Okey, dah automatically grade 6 per 10. Okey, kat sini pun kita boleh nampak ada satu student graded dan satu lagi assigned, dah automatically graded eh. Okey, kat sini terus dia perkan. Okey, 6 per 10 darab 6, 6 per 10 darab 100, terus jawapan dia 60% kan. Okey, kita dah tahulah untuk kertas pertama. Okey, mungkin untuk kertas pertama lah, untuk kertas 1 6 per 10 60%. Okey, kalau kita nak tengok murid kita punya dashboard, okay, kita boleh tengok kat sini. Okay, kat sini kita tengok ni eh, dia punya started time pukul 6.8 minit. Okay, tak ada break. Visited at 6.7. Okay, finish at 6.10. Okay, within 5 minutes. Okay, masa menjawab dia 2 minit 52 saat. Okay, status submitted. Okay, score kat sini dia tunjukkan sebab kita ada point. Okay, score, view score tu ada. Okay, grade pass. Ni automatically kalau kita pilih 50% ke atas, eh, kita boleh pilih. Kat sini kita boleh settingkan. Kat mana kita nak setting untuk grade pass ni, dia dekat sini. Kita tunjukkan dekat sini sebelum ni. Okey, grade pass ni kita boleh setting dekat sini. Kita boleh settingkan grade pass dia. Sorry. Kita boleh settingkan kat sini 50%. Okey, kalau cikgu-cikgu nak settingkan lebih ataupun sama dengan 40% pun boleh. Okey, fail if otherwise, maknanya below 40% dia fail lah. Kalau more than 40% ataupun within 40% dia pass lah. Maknanya dalam dashboard
kita punya audience ni, dia 60%, maknanya dia pass lah. Kita boleh tengok sini. Okey, 60-10 percentage, 60% grade pass. Kalau kita tak setting pun tak apa, dia automatic di pass. Okey. Boleh setting juga. Boleh show quiz score, maknanya murid kita boleh tengok. Kita boleh generate grades terus, okey. Ataupun nak tambah lagi grade, kita boleh macam ni. Contoh sini pass saja kan. Kita boleh tulis grade D ke. D contoh. Okey, kita tambah lagi. Untuk C berapa pula? Lima puluh ke? Okey, ni depends eh. Okey, kalau dah siap semua, dah siap semua. Okey, D, C, B, A, itu cikgu punya tambah it new grade ni. Boleh terus generate grade kat sini. Okey, dah siap semua, jangan lupa save setting. Okey, dah save setting, lepas tu boleh integrate terus. Okey, kalau cikgu nak integrate terus ke Google Classroom dulu boleh, ataupun nak edit kemudian pun boleh. Okey. Untuk yang free, pastikan anda ni ada 20 test sahaja yang free. Okey, kalau dah guna yang pertama, maknanya ada 19 test lagi remaining. Okey. Rasanya itu sahaja perkongsian saya untuk hari ini. Okey, hingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.